kita orang baru sampai port. Oh, berpeluh-peluh nak nyampai. Ha, tengok port. Cantik tak? Oh, tu nampak cantik tu. Lama. Ini hari kita cuba cari barau ke, tengah ke, apa-apa saja. Ciao. Ya. Berjaya menghasilkan baby barau. Kita rilis lah kecil sangat. Baru sampai port. Oh, berpeluh-peluh nak menyampai. Ha, tengok port. Cantik tak? Oh, tu nampak cantik tu. Oh, lama. Ini hari kita cuba cari barau ke, tengah ke, apa-apa saja. Ciao. Ya. Berjaya menghasilkan baby barau. Kita rilis lah kecil sangat. Ini hari terpindah ke port lain, tapi sungai ni agak keruh sikit. Nampak tu yang baju hitam tu, si Kumpau. Si Kumpau, Pian Kumpau. Channel dia Pian Kumpau, eh. Boleh subscribe. Yang ni Bob. Bob dia ada channel dia sendiri. Aku lupa nama channel dia. Boleh subscribe, eh. Kalau nak follow dia boleh. Tapi masing-masing ada Kumpau lah. Ni aku boleh tak Kumpau lagi. Nampak. Alah, baby baung je. Jadilah. Lepas dia main-main je. Okay, ciao. Kita jumpa lagi.
Boleh lagi seko bau. Dapat dapat bau. Nambi ah. Buat lauk. Buat lauk mah tak makan. Này cho tốt. Yes. Sebarau. Kau sudah naik. Alamak, ini sudah petanda baik ni. Apa ni? Cantik. Sebarau lagi. Yeah, baby sebarau. Wow. Belakang. Hari ini hari aku tak kompau. Kelapu makan ni, kelap batu ni. Ada rupanya. Ada. Alamak, ada rupanya. Baby arau. Kecil sangat. Kita release lah dalam. Release. Nah. Thank you.
ini sudah terlihat ini. Aduh sayang, bateri dah habis. Allah, gambar apa dah nanti. Wah, edit ni gambar ni. Cik kumpau. semua kumpau, yang ni pun kumpau.